guys, welcome back to my YouTube channel. Kepada sesiapa yang belum subscribe lagi, korang boleh tekan subscribe button kat bawah ni dulu. And if korang dah subscribe, thank you so much. Okay guys, so macam biasa, Nisa akan share dekat korang cara untuk dapatkan duit melalui aplikasi-aplikasi yang Nisa akan share. So dalam video kali ni, Nisa akan share dekat korang 4 apps yang developer dia sama. Cuma cara untuk bermain tu agak sama. Just dia punya coins requirement untuk cash out dan jumlah cash out agak berbeza. So Nisa akan share dekat korang 4 apps ni. Sebab masa sekarang ni, sekejap Nisa bahas ya. Ni diorang punya developer, dia send WhatsApp. Ni ada extra event, korang boleh nampak dekat sini. So kejap lagi nanti Nisa akan letak dekat screen ni. Okay, so basically diorang ada event daripada 7 sehinggalah 20 Mac 2022. Diorang akan ada cash event di mana korang akan dapat extra coins dari setiap invitation code. And then akan ada a few tasks diorang, and coins pun akan jadi extra lah. So untuk cash zine ataupun cash zine, dia ada 2500 cash rank event dan juga satu lagi extra reward yang Nisa dah share video sebelum ni. 6,250 untuk merch card punya event reward. So basically dekat cash zine saja korang dah boleh dapatkan RM8,750 extra. So dekat Novella pula korang boleh dapatkan RM2,750 daripada cash rank event. Untuk Dongbao pula korang boleh dapatkan sehingga RM1,250. And untuk fun flip, korang dapat 200% more. So sekarang ni, setiap invite code adalah 1.536 juta coins. So kalau korang nak try mana-mana apps ni, ataupun kalau boleh korang try lah ke semua apps ni. Sebab apps ni memang best, memang senang untuk korang nak guna. So korang download je, guna link kat bawah ni, and then enter invitation code yang Nisa sediakan dekat link dekat description box below and dekat screen juga. Sebab kalau korang guna invitation code tu, korang akan dapatkan extra coins. So kalau korang berminat untuk join, korang boleh klik je link kat bawah ni. Sebab memang bagi Nisa memang sangat-sangat menguntungkan if korang nak main dalam games ataupun apps yang macam ni. Sebab korang tak memerlukan modal, korang just perlukan phone and data untuk korang main game. And then sambil-sambil main game korang dapatkan duit. So tanpa membuang masa, Nisa akan tunjuk server sikit je lah, sikit setiap apps ni. Sebab Nisa pernah tunjuk full tutorial dekat video sebelum ni. So korang download guna link kat bawah ni. Ataupun kalau korang nak tengok tutorial full, korang boleh pergi dekat Nisa punya video. Nisa akan link juga dekat bawah ni, okay? So basically ni adalah Dongbao. Personally, ni adalah aplikasi Nisa punya favourite. Sebab ni adalah first apps yang Nisa main. And then Nisa macam, oh betul lah, apps ni boleh buat duit. So Nisa continue dengan apps-apps lain. So macam ni lah kita punya homepage. So korang pergi dekat task. Ni Nisa just tunjuk roughly je sebab Nisa kan tunjuk setiap satu apps tu macam mana. So korang boleh join lah dia punya task, buat quiz apa semua. Kalau korang nak tengok tutorial full setiap apps ni, korang boleh klik je link kat bawah ni. Or if korang berminat untuk register, boleh juga klik melalui link di bawah ni. Nisa tak baca pun soalan sebab so dah dapat coins. So basically korang main game, korang baca artikel, dan korang akan dapat coins lah. So apps yang kedua adalah Cash Sign. Korang boleh tengok, ni adalah apps dia. Pergi dekat offer, korang boleh read artikel juga. Basically semua sama, cuma dia beza macam games yang diinstall dalam tu beza dengan duit yang diperlukan berbeza.
Next, Nisa nak tunjuk dekat korang novela. Novela ni dia lain sikit daripada apps yang kedua tu. Sebab ni adalah dengan membaca novel. So korang baca-baca novel and then korang dapatlah. So basically Nisa dah sediakan link untuk korang register kat bawah ni. And then if korang nak dapat extra coins, korang enter je Nisa punya invitation code. And lepas tu korang baca artikel. Ni adalah apps yang terakhir. Funflip. Funflip ni pun best juga. So macam biasalah, lebih kurang je. Sebab Nisa takkan explain setiap satu details dia macam mana korang nak main. Nisa just tunjuk dekat korang apa apps yang boleh membuat duit yang ada event ni. So korang macam biasa, if nak extra coins boleh enter je invitation code, collect coins, then dekat offer ni boleh main game apa semualah. So macam tu je cara dia. Okay guys, so basically macam tu je cara untuk korang bermain dalam 4 apps ni. Memang best, korang boleh main game, baca artikel dan buat banyak lagi benda untuk korang dapatkan coins. So kalau korang nak, korang tengok je video full tutorial Nisa dah link dekat bawah ni. And then if korang nak download, guna je link dekat bawah ni juga untuk download and enter invitation code tu supaya korang dapat coins extra. So itu sahaja guys, thank you so much for watching. If korang suka, jangan lupa tekan like, share, comment and subscribe. I'll see you guys in the next video, bye.